Saya takkan biarkan kamu melambatkan kerja kita. Ini pada seberaya, Doktor. Kita kemajuan manusia. Pernahkah kau tengok apa di pinggir cyber raya? Betapa miskinnya penduduk di sana. Berapa ramai yang disingkir. Sekarang baru kau nak merayu. Selama ni, bila kau hancurkan rumah orang, hancurkan hidup aku. Dalam sibuk mengejar kemajuan, kamu lupa pada nilai kemanusiaan.